Yeah. So this is the reward. This is reward. Reward. Yeah. Ni makan kau melahap. Morning guys, selepas selepas match day semalam, kita kerja pun sampai lewat pagi. Dan hari ni kita relax-relax je. Sebab apa? Sebab bos kita orang ajak kita jalan-jalan. Tak tahu apa yang menarik kat sini. Jom lah ikut kita pergi jalan-jalan. Jalan mana sekejap? Mana? Kita pusing jalan lah, tengok tempat menarik lah ini. Kata ni Nak beli barang sikit ah. Nak beli barang sikit untuk souvenir-souvenir rakan dekat office, family dan macam-macam lah. Yang mana yang dah order tu kita nak cari untuk korang eh. Jom, jom. Kita tengah naik Uber. Where you from? We are from Malaysia. Malaysia. Bodobai are you? Bodobai? No. Where are you from? Nepal, Bodobai lah. Barabai, Big Boss. Yeah. Oh, you Sutubai? Barabai, Big One, Hindi. Hindi. No, Nepal lah. Nepal, Barabai, Mentula, Big Brother. Big Brother. Yeah, Big Brother. Big Brother. Aku belajar sikit bahasa-bahasa Bangladesh, Dai. Nepal. Sebab Big tu. Big Brother. Apa? Dai, Kuledai. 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 Yeah, you eat momo in Malaysia, huh? Oh, this is microphone. We are YouTuber. Oh, very nice. Yeah. You say, hi, welcome to our blog. Say. Welcome to your blog. Yeah. Nice to meet you. Sebelum aku datang ke sini, aku buat research lah. Banyak pemandu-pemandu Uber kat sini. Dia orang daripada Bangladesh, Nepal, Sri Lanka. So, aku belajar bahasa-bahasa dia orang. So senang lah, tak kena kencing dengan dia orang ni. Orang-orang kata semua dia orang tak bawa Grab ni semua. Dia orang level-level atas jadi bos-bos dia jap. Dia orang kat mana jap? Mega Holding. Mega Holding tu. Nanti tu. Dia orang level-level Mega Holding ah. Malaysia. Ada chicken temporat. Still playing AFC? Already out. Yes. Actually we are player. We are football player. No, today morning I saw, I think maybe travelling team, huh? Wow! Kantoi! Kantoi! Selepas match day, hari ni, macam biasa, kita di MMC, media, bukan. Yang ni, hari ni kita relax-relax, santai-santai. So, tempat pertama yang kita nak pergi jalan-jalan adalah hypermarket Lulu kat sini. Kat sini, kita boleh dapat barangan-barangan makanan-makanan kata, snack-snack dia, jajan-jajan dia. So nak beli souvenir apa semua kat sini, dia orang recommend kat kita lah. Kurma, fruit bar, macam-macam lah. Habaya pun ada kat sini. Tu tak sabar nak tengok. Jom kita masuk dulu. Ikut. Jom. Selam punya selam. Akhirnya ini. Ini yang dicari-cari. Magnet peti ais. Ni kalau lekat ni, kata memang nampak lah piala. Harga dia RM59 Qatar. Aku convert tadi dalam RM75. Magnet macam ni pun RM75. Betapa mahalnya. Apatah lagi jaket-jaket dia. Mahal lah mahal. Jaket dia RM200 lebih. RM200 Qatar dalam RM300 Malaysia. So tak mampu lah nak beli. Just beli ni je boleh. Jom kita bayar RM75. Tengok RM99. JC dia, JC souvenir ni RM99 dalam RM130. JC je, JC official. Tapi semua official merchandise lah. Qatar dalam RM130. Oh mak, boleh tahan harga dia. Thank you.
Ni untuk budak office. Hari tu dia ada kirim. So nak bulan Ramadan dah ni, berikan kurma ajwa, apricot dan buah tin. Makanan-makanan sihat ni tu, tanah Arab. Susah juga ah. Dia ada jual kat Malaysia tapi mahal sikit. So kita beli kat sini untuk geng-geng HM kat office. Oi, beli apa, Mat? Karakti nak balik Malaysia ni sebab setiap hari tu, setiap malam aku minum karakti tu sebelum tidur. Oi, sampai 4 kotak eh borong. Mesti rindu. Mesti rindu kata. Rindu kata tu. National product of Qatar. Original Qatar. Kena tak lena. Yang payah semua sudah tertutup. Okay, habislah sikit video. Oi, dah. Let's go. Habis shopping eh? Shopping. Let's go. Borong melontar rial. Rule number one, Mamat. Kalau nak shopping? Rule number one. Kalau nak shopping kena ada apa? Kena ada apa? Kena ada big boss. Cecil 8. Sesi apa ni? Gang, tengok kita shopping hari ni. Apa benda yang kita hunting? Macam-macam kita beli kat sini. Snack-snack, makanan-makanan dari Qatar. Berapa min? So total kerugian dekat sini eh. Korang agak berapa? Macam ni. Tengok dulu. Harga dia total 600 rial. 600 rial ni kalau duit Malaysia dalam RM700 lah, RM700 lebih lah. Baru beli snack-snack je, kacang-kacang, kurma semua. Dah karak tea lah. Ini yang paling penting. Ini paling mantap. Karak tea. Tak kena, tak lena. Dia dalam RM700 lebih lah. So kalau nak lifestyle hidup kat Qatar ni memang tinggi lah. Belum beli barang-barang dapur lagi. Ini baru barang-barang kacang-kacang, coklat-coklat, baru teh semua. So yang mana nak duduk kat Qatar ni, fikir-fikir dulu lah. Tapi yang best ni kat Qatar ni gaji dia besar. 15 minutes later. Yay! Yo, where's your view? Sadio Mane? Vi ti amo, nascendo se di spada. I should the bagel. Tini tini. Hey, what's up? Where you from, my man? Starboy. Where you from? Birapai. Okay, gang. Setelah hypermarket tadi, kita kembali ke Suq Wakif. So Wakif ni macam biasa lah, tempat-tempat souvenir, habaya, macam-macam lah. Tempat sini memang complete lah kalau kau nak cari barang-barang. Memang perfect, tapi harga dia biasa lah, pusat pancung kan. Mesti harga dia mahal sikit, tapi kau kena pandai nego. Nanti aku tunjuk kau cara-cara untuk nego dengan Pak Arab ni. Barang-barang antik eh. Kamera pun ada. Tak main barang-barang antik dekat sini tengok. Dekat sini dia macam kalau kat KL tu pasar seni. Tengok dia ada jual barang-barang. Ui, World Cup. Besar gedabak World Cup dia. Mantap eh. So siapa yang tak ada World Cup lagi, boleh beli kat sini World Cup. Selalu kat tanah Arab ni dia naik unta.
So bukan setakat unta, kuda pun ada. Kita tengok kuda. Hai. So kuda ni sebab apa dia berpagar? Sebab kalau tak berpagar dia lompat berdai semua orang kat ni. Okay, jom kita tengok apa lagi menarik kat sini. Let's go. Tadi kuda yang tengah-tengah bandar. Kali ni special. Unta tengah bandar, tengok. Dia padang pasir, dia ada sikit. So ada unta tu sikit lah. Tapi unta tu punya bonggolan tak terlalu tinggi lah. Mungkin sebab dia tak simpan air kan. Lalu simpan air dekat padang pasir kan. What is name? Alia. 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 Unta ni nama Alia. Korang mesti pelik kan, Isyam tak dengan kita orang kan. Isyam macam biasa lah. Orang kalau ada rupa ni memang Pak Arab colik lah. So nanti kita misi mencari Isyam juga lah. Nanti kita akan cari Isyam. Jambatan paling pendek di dunia lah aku rasa. Tengok jambatan dia. Antik. Baik. Menarik. Antik lah. Ni nama dia Sud Filipin. Sud Filipin ni dia sebelah bersebelahan Sud Wakif. Dapat info sini lagi murah-murah. So kita tengok apa yang murah kat sini kan berbanding Sud Wakif. Jom. The best price, because we need to buy 7. Yeah. Nego. Nurul Dil, the big boss. Yeah. So after we negotiate 150, we got best price. How much? Poor, you give me 90 riyal. 90 riyal. Before this 150, right? Yes. Tengok, yang penting kena pandai nego tu. Tak ada, Mat. Okay, sekarang bos kita orang upah gadis Arab untuk pilih kad kita. Thank you for your help. This is very important. Oh, this one you. Why like this? Apart from this, it's not just what do you call? It's not just a buyer. You have to also get the shawl. Hijab, this. So my add-on t-shirt, not like this only. let them buy the hijab and stuff. Tong nak borong banyak-banyak habaya ni untuk siapa? Kita kena tanya kita punya boss. Big boss, one shopping habaya for who? Seven girlfriends here. Tiha, Jima, Fatin, Rose, Myra, Ju, dan Danyang. I thought you guys are joking. We are import. You're joking, right? Qatari ladies to help. Safana. Very beautiful from Qatar Airways. But I'm not from Qatar. I'm from India. From India. Cukup kita punya shopping hari ni, betul tak? So terlalu banyak. Tetapi berbaloi. Staff dan juga semua kawan-kawan kerja keras, yeah. Dan banyak berusaha. Yeah. So this is a reward. Yeah. Okay. So sudah shopping, apa lagi mau cari? Makan pula. Makan, tapi dia bukan bye-bye lah. Dia nama dia bye-bye tapi kita belum bye-bye lagi. Jom. Bye-bye restaurant, food court. Bye-bye kamera. Bye. Kat sini ada macam-macam jenis menu lah kan. Dia punya menu, gua cakap dulu brother, memang variety. Ada burger, ada sandwich, ada shawarma, ada wrap, ada wedge western. And then air dia jus. Macam-macam dia punya. Ada juga makanan Arab. Yes, ada mutton masala. Yang paling best.
ini baru makanan Arab kan, biryani kan. So memang kat sini makanan memang kita tak perlu risau lah. Kat sini makanan semua halal, terjaga, senang cari. Yang penting kena cari kedai yang murah-murah lah. Kalau kau pergi kedai-kedai mahal memang kena sembelih. So kita orang pandai, kita orang tanya orang kat sini kedai-kedai mana yang macam underground, local dia orang makan. Kita boleh tengok ramai kedai dia penuh. Kedai dia percantik, ala-ala macam kalau tunggu makan, kita buat dulu. Ni orang panggil apa ni? Hoi, ada seni kata. Sambil-sambil makan boleh menguji minda juga kat sini. So Bibi, so how your experience here? Food? About food? Food dekat media center tak boleh pakai. Ya, tetapi food di luar semua okay. Ya, tetapi saya masih banyak rindu makanan China dan juga makanan pedas. Oh, di sini tak boleh dapat makanan Chinese food. Tak dapat langsung. Dan juga tak ada kari-kari yang sedap, tak ada cili padi, semua sambal belacan pun tak ada. Yes. Yang paling penting nak pergi makan, rule number one. Kita back to basic, rule number one. We have a big boss. Saya bukan boss, ada boss orang lain. Tapi saya anggap Amin sebagai boss saya. So dapatlah makan sedap kan. Kalau tak bawa Big Boss, makan kat AMC ya, Media Center. Okay. Guys, ni makan kau melahap. Tengok dia punya portion. Nasi biryani besar mat. Ni boleh share 2 orang, ni pun boleh share 2 orang. Ni share 2 orang. Oi, mutton is coming. This one below. Alhamdulillah, rezeki. Terima kasih. Lopan, share Lopan. Sama-sama. Tapi Amin tak dapat makan semua. Membazir duit. Ya, sebab portion ni portion Pak Arab tu. Penuh, besar kan. Aku tak boleh satu portion tu boleh share 2 orang kalau kat Malaysia. So, dah seorang-seorang memang tak habis kan. So, sampai sini sajalah vlog kita orang. Then kita akan terus mencari Syam. So, terima kasih yang tengok vlog kita orang. Jangan lupa subscribe, like dan share. Perut sudah kenyang, kita balik tidur.